PKPD dilaksanakan di 5 lokaliti membabitkan Kuala Lumpur, Johor dan Sabah untuk tempoh 14 hari bermula 23 Mei. Seorang lelaki maut, empat yang lain cedera apabila sebuah kereta yang dipercayai membawa mercun bola meletup di Kampung Sirih di Kota Baru pada petang Jumaat. Tidak sampai 24 jam gencatan senjata diumumkan, Masjid Al-Aqsa terus menyaksikan kekejaman rejim Zionis apabila anggota tenteranya menyerang rakyat Palestin. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.